Saya setuju bahawa peladangan ini sangat penting untuk menjadi sebagai sebuah daripada komoditi ekspor, iaitu kelapa sawit kepada negara. Dia dari soal peladangan ini, yang paling penting untuk kita meningkatkan pengeluaran kita. Kita tidak boleh berdepan dengan masalah tidak ada cukup pekerja. Dalam industri ini, setakat hari ini, feedback yang kementerian dapat bahawa sektor peladangan kelapa sawit ini kita kekurangan hampir 40,000 pekerja. Jadi untuk bertahun yang berhormat, 40,000 pekerja ini adalah, kalau kita translate dia dalam economic value, kalau 40,000 pekerja ini, yang kalau dia boleh harvest 1 metric ton per day untuk 260 hari setahun, kita kehilangan 7.9 bilion nilai ekspor kita. Hai Publikers, tahukah kamu kalau kini di Malaysia banyak sektor pekerjaan tidak terhandle karena di sana mengalami krisis tenaga kerja? Banyak faktor yang melatar belakangi kondisi ini, semakin ketatnya pemerintah di sana dalam menerima pekerja asing, terus operasi penertiban pekerja pati dan selain itu sejarah banyaknya kasus penganiayaan serta tidak diberikannya hak-hak yang layak terhadap para pekerja menjadikan negara Malaysia ini tak lagi menjadi tujuan favorit pekerja Indonesia. Ya Mohd Menteri, sawit ini penting kerana tanpa sawit Malaysia akan jadi next importer. Tetapi sawit ini adalah bergantung kepada pengeluaran. Jadi apakah pandangan Yang Berhormat? Sebab saya anak peneroka Yang Berhormat. Saya di kawasan Paya Besar ni ada 16 rancangan Felda. Dan saya lihat sendiri ladang kelapa sawit ni buah ada. Tetapi tidak ada pekerja dalam ladang kelapa sawit ini. Kalau kita tahu sawit ni penting untuk negara kita, jadi apakah usaha ini dibuat oleh kerajaan untuk memastikan ladang-ladang sawit kita ini buah ada, kualiti tinggi dan dapat kita keluarkan supaya ia dapat meningkatkan ekspor kita. Itu yang pertama. Yang kedua, saya nampak kita banyak tumpukan kepada CPO, bukan CPKO. Dan saya yakin Yang Mohd Menteri tahu CPKO akan memberi high value product kepada price effect. Dan ini juga akan meningkatkan ekonomi negara kita. Minta pandangan Yang Berhormat. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya setuju bahawa peladangan ini sangat penting untuk menjadi sebagai sebuah daripada komoditi ekspor, iaitu kelapa sawit kepada negara. Dia dari soal peladangan ini, yang paling penting untuk kita meningkatkan pengeluaran kita. Kita tidak boleh berdepan dengan masalah tidak ada cukup pekerja. Dalam industri ini, setakat hari ini, feedback yang kementerian dapat bahawa sektor peladangan kelapa sawit ini kita kekurangan hampir 40,000 pekerja. Jadi untuk bertahun yang berhormat, 40,000 pekerja ini adalah, kalau kita translate dia dalam economic value, kalau 40,000 pekerja ini, yang kalau dia boleh harvest 1 metric ton per day untuk 260 hari setahun, kita kehilangan 7.9 bilion nilai ekspor kita. Yang kedua, kita juga berdepan dengan masalah di mana banyak daripada kita punya foreign workers yang datang ke negara kita ini, mereka dibawa masuk atas industri manufacturing dan services. Jadi bila dia masuk kat sini, sehingga kan statistik yang kita dapat bahawa dia terlebih 165,000, perkilangan perkhidmatan 27,000. Dan mereka ini sepatutnya kalau kita boleh mobilize dia masuk dalam ladang, that will be good untuk membantu kekurangan pekerja ladang. Tapi masalah dia ialah mereka dibawa masuk atas tiket manufacturing dan juga service sector, maka mereka tak nak bekerja kat ladang sebab waktu dipanggil masuk tu dia based on manufacturing. Sebab itu yang kita berdepan hari ini. Dan KDN, saya dipahamkan KDN dan juga KSM telah stop kuota untuk membawa
pekerja asing ini, dan kita cuba meyakinkan sebahagian daripada mereka untuk masuk dalam sektor ladang. Jadi pertanyaan soalan yang kedua tadi ialah kenapa kita tak produce CPKO. Sebenarnya CPKO ni adalah by-product kepada proses CPO. The more you produce CPO, the more you get CPKO. Terima kasih. Krisis besar tengah melanda Malaysia. Saat lebih dari 200.000 tenaga kerja Indonesia meninggalkan negeri jiran, berbagai sektor vital seperti sawit, konstruksi, dan layanan rumah tangga mulai lumpuh. Tapi ini bukan cuma soal pekerja migran. Ini soal harga diri bangsa. Video ini mengulas tajam bagaimana Indonesia akhirnya punya posisi tawar yang kuat di kawasan. Apakah ini awal dari kebangkitan Indonesia sebagai pemimpin kawasan? Atau justru alarm bagi semua pihak agar tak lagi bergantung pada ketidakadilan sistemik? Tonton sampai akhir untuk tahu bagaimana Indonesia bisa berdaulat tanpa tunduk. Memang kalau faktanya seperti ini ya harus dinikmati setiap proses yang ada. Saya jadi ingat ketika Indonesia, warganya itu beramai-ramai memilih untuk bekerja ke Malaysia. Dengan salah satu alasan adalah ingin merubah nasib hidup dirinya dan juga memberikan harapan untuk keluarga. Mereka rela mau pergi merantau ke luar negeri untuk bekerja. Bahkan saya melihat ada banyak anak-anak muda perempuan yang rela tinggalkan kampung halaman mereka, merantau ke luar negeri, mencari nasib, mencari pekerjaan yang lebih layak. Sehingga ketika mereka sudah mendapatkan uang yang cukup, ketika harapan yang dibawa dan setiap pekerjaan yang mereka kerjakan dengan ikhlas tapi tidak mendapatkan respon atau balasan yang baik dari oknum-oknum di sekitar ya, mendapatkan perlakuan yang tidak baik atau mendapatkan perlakuan yang tidak enak, pasti mereka akan memilih untuk pergi. Terus ketika dicurangi terus, mau tidak mau mereka akan pergi dan mencari tempat yang lebih menerima mereka, lebih menghargai jasa mereka. Dan sekarang yang tersisa hanyalah penyesalan. Yes, inilah apa yang saya nak bagi tahu dengan pihak media ni. 640 ahli also kita nak dalam 10,000 pekerja asing. Kita nak bukan untuk kita saja. Kita nak kota seramai 10,000 orang. Bukan hanya untuk minta. Kawan-kawan saya yang Melayu dan Cina juga yang dalam perniagaan ni pun, sektor ni pun nak juga pekerja asing. So lebih kurang kita memerlukan dalam 10,000 orang pekerja asing. Kota dalam 10,000. Bilang dan 1,000 rupiah. So saya nak yang amat berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk selaku Perdana Menteri Malaysia mendengar luahan kami. Tolonglah Datuk Sri, tolong dengar luahan kami ni. Kalau Datuk Sri rasa nak buat satu section dialog dengan kami pun boleh. Kita bersedia. Kita boleh bagi tahu dengan pihak Datuk Sri kenapa kita memerlukan sangat pekerja warga asing. So saya berharap Datuk Sri dan pihak kerajaan akan membuat sesuatu dan menolong dalam sektor ni. Terima kasih. Betul lah kata abang ni. Jika dibuat pilihan negara mana yang patut dipilih, selalunya pilih negara jiran. Kan? Kalaulah kerajaan bagi kita tanggungjawab, kerajaan Malaysia bagi rakyat memilih warga mana yang sepatutnya bekerja dalam negara Malaysia sebagai tenaga kerja asing. Korang pilih rakyat daripada negara mana? Korang pilih sendiri. Korang pilih sendiri. Aku yakin 100% rakyat Malaysia akan memilih Indonesia. Dia takkan pilih warga negara lain. Dia takkan pilih Nepal, Myanmar, Pakistan, Bangladesh, negara-negara sumber yang lain. Dia takkan. Dia akan pilih rakyat Indonesia. Aku yakin. Dia tak betul. Kalau korang sendiri, korang pilih lah. Korang pilih warga mana yang sepatutnya
bekerja dalam negara Malaysia. 2.5 juta yang kita perlukan tu tenaga kerja asing, warga mana yang sepatutnya berada dalam negara Malaysia dan bekerja dengan rakyat Malaysia. Kita selesa dengan warga mana yang yang kurang lah melakukan masalah berniaga dan sebagainya. Jenayah tu biasalah, rakyat kita pun buat jenayah juga, betul. Jenayah ke itu biasa. Mana-mana warga pun akan ada melakukan jenayah. Tak ada warga yang tak melakukan jenayah. Tapi kita selesa dengan warga mana. Cuba korang buat pilihan. Ini tanggungjawab ni. Kita bagi, rakyat bagi, kerajaan bagi, rakyat memilih warga mana yang sepatutnya bekerja dalam negara Malaysia ni sebagai tenaga kerja asing sebanyak 2.5 juta yang kita perlukan. Kita tak boleh elak, benda tu tak boleh elak. 2.5 juta tu tetap kena ada. Kita memang perlu ada 2.5 juta tu sebab kita tak mampu. Kita hanya ada 500,000 pekerja yang tidak bekerja. Itu pun pelbagai akademik, ada yang diploma, degree dan sebagainya. So mereka tak akan masuk dalam sektor-sektor yang diceburi oleh warga asing. Tak mungkin. Tak mungkin. Jadi jelas kat situ memang kita kekurangan tenaga kerja asing. Memang jelas kat situ. So korang pilih warga mana? Meskipun banyak pekerja Bangla di negara tersebut sebagai upaya pemenuhan kuota yang ditinggalkan, namun secara keterampilan di beberapa sektor jenis pekerjaan prapekerja dari Bangladesh ini tidak mampu mengerjakannya. Selain itu secara sosial dan psikologi sosial masyarakat di sana kini sedikit tersadar dan merindukan para pekerja Indonesia yang dahulu mereka sia-siakan. Kalau sudah susah, kira-kira siapa yang mau disalahkan? Apakah warga tenaga kerja asing yang mau disalahkan lagi, mau dikambing hitamkan lagi? Tidak. Nah, faktanya sekarang adalah mereka di Malaysia merasakan bahwa ternyata jasa yang diberikan oleh tenaga kerja asing asal Indonesia itu sangat-sangat berdampak untuk keberlangsungan perputaran ekonomi di sana. Mulai dari ibu rumah tangga, pembantu rumah tangga, atau asisten rumah tangga, terus pekerja buruh, kasar, petani, kelapa sawit, itu ternyata memberikan dampak yang sangat luar biasa untuk perputaran ekonomi negara Malaysia. Malah diperlakukan tidak adil. Akhirnya banyak tenaga kerja asal Indonesia yang memilih untuk bekerja di negara lain dan meninggalkan Malaysia. Sekarang Malaysia timbul masalah tentang perekonomiannya. Dan mereka merekomendasikan untuk merekrut lagi tenaga kerja asal Indonesia. Kalau ini dibiarkan terus-menerus ya, pasti ada banyak lapangan pekerjaan yang mungkin banyak yang tersedia, tapi akan jadi nganggur begitu saja karena tenaga kerja yang bekerja dengan tulus yang berasal dari Indonesia itu mereka tidak lagi memilih untuk bekerja di Malaysia ya teman-teman.